You know who this is? Who's it? Yeah. Who's it? You don't know? I feel like I've seen the person beside him already, but huh? That guy, I don't know. You don't remember it, son? Who? Ustaz Noman. Okay, ini fight aku Rizat Rimau dengan Aizil tadi. Dapat, save. Dapat, dah tengah, aku tengah record replay. Ah, record replay? Tengah run replay. Oh, kau run replay, lepas tu kau nak record jalan buat kamera. Go, Latish lah. Alamak, mabuk kamera. Susah nak kawal kamera dia. Artillery menembak. Macam tak banyak kontrol ke untuk jalan-jalan. Banyak miss kena kat muka. Frame rate per second stuck gila. Kau lah lagging. Rizat sebelah sini lambat masuk. Rizat lambat masuk, orang dah engage. Ni Rizat. Battle dah start tengah. Sebelah kanan the hidden ni Aizil punya askar. Director tak pandai lah main kamera. Mabuk. Siapa kau ni? Mabuk cameraman. Okay, Aizil banyak-banyak pakai archer. Gila menjerit aku punya grafik kad. Oh, grafik kad kah? Memang sebelah kanan. Aku punya askar dah rusing. Rauting. Kena sapu. Tak ada support. Ini memang posisi dia untuk bunuh diri. Ramai gila. Sini Angel Nyaska Engage Artillery non-stop. Artillery ini aku punya swordsman dah lari. Range ada aje, tak ada orang cover di engine kemudian. Regen ini Aizil tengah lawan Regen. Perempuan. Tarik.
Aku lari. Rimau tak gerak. Ni rimau. Tering. Rimau tak gerak-gerak. Rimau gerak. Ni barisan rimau. Ini coklat ni. Tak ada sebaik orang patah balik. Nemas datang dari sebelah kanan. Rizat sangkut ke atas. Aduh, kabeleri sangkut. Patutnya kabeleri ni sapu semua yang bawah ni. Dah perangkat tengah baru rimau gerak. Aceh dah kena serang. Aceh Izil gimana tu? Tak pandai. Memang tak pandai. Do not trust wizards. Tidak punya kuda banyak lagi kan masa lalas tu. Aku tak pandai kawal. Kamera dia bodoh. Artillery banyak tadi tu ni, ramai kan. Rimau kena sapu. Itu rimau datang. Oh cantik mau. Kau record sambil suara kau pun masuk sikit ya? Masuk suara kau pun. Hah? Suara kau ni pun masuk. Oh, so kau replay sambil kau on Discord. Ni lah. Oh tak, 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 tak. Boleh juga aku kena edit tu. Ambil Discord tak, so yang sekarang kau record ni tak ada suara, tak ada lah kan sebab kau based on replay kan. Power je time kau lawan dan kau record sama lah kan?
macam tak, macam sebab aku time lawan tu macam tak seteruk. Sebab dia tak zoom kot.